Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, untuk murid 4 tahun, kita akan ulang kaji huruf A sampai M dengan cara melihat teka-teki. Okey, kita akan teka huruf apa yang keluar daripada kotak dan pilih huruf yang betul. Okey, jom teka-teki. Adik, sila lihat dan ingat huruf yang terdapat di dalam kotak. Kemudian, klikkan huruf yang sama di bawah. Soalan 1. Huruf apakah yang ditunjukkan dalam kotak ini? Okey, sama-sama tengok. Okey. Jom sebut sama-sama huruf. D. Okey. D. L. F. B. Okey, huruf apakah yang keluar daripada kotak tadi? L. Yeay! Huruf inilah yang saya mahu. L. Pandai. Soalan 2. Tekalah okay, huruf ini. Seterusnya. H. K. H. D. E. Okey, yang mana satu yang keluar daripada kotak tadi? Pandai. E. Yeay. Huruf inilah yang saya mahu. E. Soalan 3. Tekalah huruf ini. Okey, yang ketiga. K. B. F. L. Okey, yang mana satu betul? B. Bagus, pilihan huruf ini betul. B. Okey, soalan yang keempat. Apakah huruf ini? A. J. C. K. Okey, huruf K. Apakah yang keluar? Yeay! Huruf inilah yang saya mahu. Sama tak? Sama. Soalan 5. Teka. Okey, yang seterusnya. Soalan kelima. B. H. G. F. G. Bagus. Pandai. Pilihan huruf ini betul. G. Okey. Soalan 6. Okey, tekalah huruf ini. Soalan yang keenam. Okey, jom sama-sama kita sebut. D. B. H. L. H. Pandai. Bagus. Huruf pilihan H. Huruf ini betul. H. Soalan 7. Okay, soalan yang ketujuh. Huruf apakah yang ditunjukkan dalam kotak ini? F. A. J. E. A. Yeay! Huruf inilah yang saya mahu. A. Okey, pandai. Huruf A. Soalan 8. Tekalah huruf ini. Seterusnya. I. J. D. A. I. I. Betul. Huruf ini ialah jawapannya. I. Betul, pandai. Soalan 9. Tekalah huruf ini. E. Okey, soalan F, ke-9. G. C. Huruf apa yang keluar? F. Betul. Huruf ini pandai. Ialah jawapannya. F. Soalan 10. Okay. Soalan yang terakhir. Apakah huruf ini? Okey, huruf apa tu? H. D. J. B. D. D. Sampai di sinilah soalan teka-teki. Okey, itu sahaja. Terima kasih kerana sudi menonton video Cikgu Fatin. Assalamualaikum.